Jong leng tuan penghulu nyong kita sekalian ikhwan hambur yang rata di atas dunia sangat nyata, ialah Nabi penghulunya kita. Sekalian ya alam sorong angiku gama islam turun di atasnya akan Quran wajib bercahaya laki-laki perempuan. Rasulullah nama Muhammad ana tahun sekalian umat kesudahan Rasul sampai hari kiamat, inilah Nabi banyaknya umat. Ajirillahumma qabrahul karim bi'arufin syadiyin min salatin wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Umurnya Nabi 25 tahun.
ada seorang yang elu perempuan sangatnya kaya Nama Khadijah anak Khuwailid eloknya rupa sangatnya cantik. Khadijah tengok Nabi berkara yang baik dalam hati Khadijah sangatnya asyik. Lalulah Khadijah Nabi bernego musabirlah Nabi menuju kepada Syam. Nabi bernego bawanya balik sangatnya labo. Sangatlah kasih oleh Khadijah lalu diajak Nabi bernikah. Tanya Abu Talib tidak menegak. Berkahwinlah Nabi bertambahnya suka oleh Khadijah bertambah barakat bertambah darajat. Ini orang bujang yang kaya dalam Mekah,
dada orang lain. Malaikat Khadijah dapat anak dengan Khadijah, anaknya orang dua laki-laki, empat perempuan, ibu yang lain dapat pula seorang nama Allahumma qabrahul karim bi'arfi sazim min salati wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Mengandung aminah anaknya bulan. Melihat dalam mimpi tidur pada malam, datangnya khabar oleh seorang kandung olehmu ayuhai perempuan, lagi akan datang dapat bahagia kandung olehmu penghulu yang mulia. Lagi akan keluar bagi manusia keadaannya suka-suka yang raya, pernama olehmu akan Muhammad, lagi akan datang banyaknya umat. Inilah Nabi sampai hari kiamat, sekalian muslimin dapat selamat. Sunyi olehmu akan kelakuan, angkanya mimpi kamu ini malam. Janganlah kamu khabar
kerana nya takut dengki di datang. Jaga Aminah daripada nya tidur, serta Aminah mana di bensan Aminah dikum, bimbangnya datang dengki sangat takut, bimbangnya datang dengki sangat takut. Antirillahumma qabrahul karim bi'arfin syadim min salatin wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Menyusu akan Nabi lapan para kemudiannya lagi 7 perempuan bagi mencukup 8-nya nama Halimah yang akhir sekali bawa balik ke rumah akannya Nabi. Dua tahun duduk Nabi, rasa Halimah takut dalam hati melihat sendiri oleh Halimah ada datang seorang padanya rumah, sedangnya Nabi bermain pada tanah.
sendiri oleh Halimah. Adalah Nabi padanya rumah. Datang seorang padanya rumah. Sedangnya Nabi bermain pada tanah, membelahnya perut akannya Nabi. Terkejut Halimah akannya diri, heran Halimah akannya diri. Bertambahnya ajib segenapnya hari, kerana ia melihara anaknya orang. Adalah ibu sangatnya sayang. Satu kali belah perut padanya rumah, susahlah hati oleh Halimah. Lalu hantar oleh Halimah akannya Nabi kepada Allahumma qabrahul karim bi'arfi sadiyim min salati wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala
وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسن كما رأينا قد وجه السرور صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أنت شمس أنت بدر أنت نور الفوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مسمح صدوري صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم علموا سري وأخفى مستجيب الدعوات ربي ارحمنا جميعا بجميع الصالحات صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلاة الله على أحمد عند تارير سطوري أحمد هدي محمد صاحب الوجه المنير صلى الله على محمد صلى الله وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Jadi sebelum pada kita nak doa, saya nak ucapkan 2-3 minit mudah-mudahan jadi manfaat kepada kita. Jadi alhamdulillah, yang pertama sekali kita banyaklah bersyukur kepada Allah yang mana Allah Taala pilih kita dan tepat di sini buat satu majlis yang sangat mulia. Majlis kita buat ni ke panggil atau majlis makhluk, kalau kita ke kampung panggil majlis makhluk. Kita buat majlis ni nak kita kalau lagi ingat ke Nabi SAW.
Kita buat majlis ni, kita ni orang lupakan Nabi banyak. Tapi mudah-mudahan dengan berkatnya majlis kita buat di petang ni, Allah Ta'ala bubuh dalam hati kita rasa cinta, rasa ingat dan rasa kasih kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Amin. Lepas kita buat majlis makhluk ni, bukan apa nama dak. Satunya kita ingat ke Nabi. Kita nak meliakan nah Nabi di hari wanak Nabi, di bulan lahir Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bulan ni lahirkan satu manusia nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi Muhammad tak ada dosa. Ijma ulama katanya Nabi Muhammad tidak ada dosa. Nah, tak ada dosa Nabi Muhammad, bersih daripada dosa. Mudah-mudahan dengan kita selawat kepada seorang manusia yang tidak ada dosa, Allah Ta'ala ampunkan dosa kita juga. Amin insya-Allah. Walaupun kita mari sini, dosa kita nak ada. Kita jalan tubik pada rumah, mari tempat wak makhluk. Mudah-mudahan kita tubik pada tempat sini, tak ada dosa. Amin insya-Allah Ta'ala. Lepas tu kita buat majlis lagu ni, kita nak besarkan hari lahir Nabi sallallahu alaihi wasallam, nak besarkan bulan lahir Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita rasa mujo yang mana Allah Taala pilih kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita kira dengan otak kita, okay, Allah Taala nak pilih kita, we kita jadi umat Nabi ni boleh. Sebab tu hai pilih ni. Ada nak ulama sebut, ada Nabi dulu-dulu nak jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi tu hai tak pilih. Tuhan pilih fak kita. Mama dia, kak-kak dia, abah-abah dia, abah-abah dia, ni orang hak Tuhan pilih. We are di umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat Nabi Muhammad lah sallallahu alaihi wasallam hak boleh masuk syurga mula-mula di hari kiamat esok. Nabi dulu tak boleh masuk syurga lagi. Nabi dah, rasul dah nak masuk syurga tak boleh lagi kalau umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak masuk syurga dulu. Ni nak yatanya besar. Sebab kita semua jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Patut alhamdulillah dengan Covid tahun baru ni, dengan Covid tahun baru ni nung 2 3 tahun. Nah kalau misalnya ada boleh pada Covid tu dah dah makhluk. Batu Covid 2 3 tahun baru ni tinggal makhluk. Alhamdulillah tahun ni kita boleh mengadakan nah majlis Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tempat yang ini hak kita buat ni kan rumah sini, Allah Taala wi berkat. Amin insya-Allah. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha asyron. Siapa-siapa hak selawat ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam satu kali ya. Kita selawat ke Nabi Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad ke, ataupun sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita baca ni. Nabi kata kena Allah Taala wi pahala dan wi rahmat kepada kita 10. Baru satu kali. Bah Nabi kata Allah Taala ampun dosa kita. Allah ampun dosa kita. Dalam kita duk selawat tu, dosa kita duk gugur tubik pada kita. Sebab tu saya kata, fak kita semua hak mari di sini, kita tubik pada rumah ni, kita tubik pada majlis sini, tak ada seorang pun hak tinggal dosa lagi. Semua Allah Taala ampun ke dosa kita semua. Amin insya-Allah. Kita kena rasa mujo buat siapa bulan lahir Nabi Muhammad. Kita kena rasa mujo buat siapa nah hari lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada seorang nah dia pak dara Nabi, namanya Abu Lahab. Abu Lahab ni pak dara Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuki Nabi. Dialah orang hak menentu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahu dak kata Abu Lahab duduk dalam neraka tiap-tiap hari senin, Abu Lahab direngengkan azab neraka. Bos apa hari senin Allah Taala wirengeng azab neraka Abu Lahab. Ada riwayat kata ai tubik nah kut jari Abu Lahab dalam neraka. Mana katanya tiap-tiap hari senin Abu Lahab boleh minum air hak tubik kut jari dia dalam neraka. Patu rengengkan azab Abu Lahab dalam neraka. Tahu kedak kata kih gapo Abu Lahab saat itu nah dialah orang hak mula-mula netan Nabi sallallahu alaihi wasallam ke Nabi kita dakwah di Mekah. Sebab gapo Abu Lahab saat itu boleh nah dapat Allah Taala wirengeng azab neraka dia? Sebab hari lahir Nabi Muhammad tu sallallahu alaihi wasallam nah dia rasa mujo. Dia dengar kata Siti Aminah mak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahirkan Nabi Muhammad tu baik mari di atas dunia, Abu Lahab dia mujo.
Bahawa dia mujur tu, dia merdekakan seorang hamba hak nama Suwaibah. Wiyadi Isra dengan amalan kebaikan hak Abu Lahab buat hak tu di hari lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Taala wiyengkan azab Abu Lahab dari neraka. Orang kafir tu. Nah, apa tah lagi kita orang Islam, kita orang umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duduk selawat ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seumur-seumur. Efek kita semua ramai-ramai tahu ke tak? Di masa ni, di masa hari ni dan kadang-kadang boleh mulut dah pun ada orang yang tak sel selawat ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada orang hok mulut dia tu nak selawat ke Nabi Muhammad berat tak sel. Kita kata kasih ke Nabi, kita kata ingat ke Nabi, kita kata nak turut Nabi. Buat siapa boleh lahir Nabi Muhammad, kita kena besarkan, kita kena banyak selawat. Nabi kata aktsiru minas salata alayya. Ni fak kita semua mari nah mukluk kali ni ke boleh hok ni pun tak apa dah kelik. Sengah-sengah orang tu mari nak dengar sedak sungguh dak lagu demo dak wawak tu kan. Nah, ha mari jauh-jauh ni sedak gedak. Ha sedak gedak weh mari weh dak dak eh. Ha dak boleh kira ya tak boleh kira. Pun tak apa dah. Nah, tapi hok pentingnya kita mari majlis mukluk tu bukan saja nak dengar sengah-sengah orang tu, eh sedap weh baca, oh tak sedap baca. Jangan boleh hak tu saja. Kita boleh ambil mikir hati apa hak sebut dalam sejarah hak ni tu. Kadang-kadang bahasa Melayu dah, tapi bahasa hak peseng nah panggil tu tangkang sikit. Nah maka amma pun tiap-tiap tahun amma dia buat mukluk tu ke dia baca zangi sokmo. Lepas tu tahun ni amma mikir katanya lepas pada kita baca zangi selawat belah pada nak doa nak kecek sikit. We boleh hak ni tak apa dah tu bagi. Ah dah kita buat kita jamu nasi, kita jamu apa, kita buat khairat semua tu boleh pahala dah. Tapi nak ambil nak berita manfaat dalam tu untuk kita ratik eh. Bukan saja pahala dah, kita boleh mikir dalam hidup kita. Jadi mana katanya learning ni awal-awal makhluk lagi. Maka kita amanat besar kepada diri amma dan fak kita semua ramai-ramai duduk sini, kita banyak kalah selawat ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata, orang banyak selawat kepada aku, orang ni boleh syafaat aku di hari kiamat esok. Di hari kiamat esok, Nabi Muhammad tolong kita. Di hari kiamat esok, kita duduk dekat dengan Nabi Muhammad SAW. Bukan Fak Abu Bakar saja. Bukan Fak Sina Umar saja. Bukan Fak Sina Usman saja. Bukan Fak Sina Bilal saja. Di atas dunia tu, yang pilih Abu Bakar. Di atas dunia tu yang pilih Sina Umar. Di atas dunia tu yang pilih Sina Usman. We duduk kali dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi di hari kiamat esok kita nak we kita orang hok duduk dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah fak kita semua-mama bakat niat dalam hati. Kita mari majlis makhluk niatlah ke dalam hati. Kalau siapa tak niat lagi kena niat. Kalau niat malah dah payah nak buat amal. Innamal a'malu binniat. Mula-mula sekali hati kita nak dulu. Kita niat lalu dah. Nah, petang ni walaupun petang pun tak apa. Ya Allah, ya Tuhanku, lepas pada ni aku nak selawat ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wi banyak-banyak. Insya-Allah taala kita bakal niat laka dan minta ya Allah taala bagi taufik hidayah kepada kita semua hak mana mari petang ni. Amin insya-Allah dan amat terima kasih kepada semua hak mari dan semua hak dengar sama ada di rumah dan sama ada kat live kita. Mudah-mudahan Allah Taala beri berkat kepada kita semua. Amin insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم اغفر لنا ذنوبنا
ولوالديها ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والشفاعة على أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح لنا أبواب الخير وأبواب البركة وأبواب النعمة وأبواب الرزق وأبواب القوة وأبواب الصحة وأبواب السلامة وأبواب العافية وأبواب الجنة. اللهم آفنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة وشر الدنيا وشر الآخرة. اللهم اجعلنا من أهل الجنة ولا تجعلنا من أهل النار. اللهم اجعلنا من أهل الجنة ولا تجعلنا من أهل النار. اللهم اجعلنا من أهل الجنة ولا تجعلنا من أهل النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مولانا دعواه فيها سبحانك اللهم وتحيته فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. تبارك اسمك يا رب.